720281 Gawaran Udara 1 Abdul Rashid bin Ahmad daripada Markas Tentera Udara Bahagian Sumber Manusia. Semua bintara ini adalah satu bangunan yang sangat indah untuk semua petitiki kanan. Sebuah penginapan yang bertaraf hotel dilengkapi berbagai kemudahan seperti gym, bilik karaoke, dewan makan yang tersergam indah dan pelbagai lagi lah kemudahan di Wisma Bintara ITM ini. Hasrat saya, kemudahan yang terdapat di sini boleh dipertingkatkan lagi untuk keselesaan penghuni dan juga warga Bintara ITM khasnya di bangunan Wisma ini. Ucapan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, YB Menteri Kanan Pertahanan, Pucuk Pimpinan ATM bagi merealisasikan penubuhan bangunan Wisma Bintara ATM ini. Terima kasih dan tahniah.